Hai semua rakan-rakan pendidik. Musim PBPP dah tiba lagi kan? Okey, kali ni kita nak fokus pada satu bahagian yang mm, boleh tahan penting tapi kadang-kadang buat kita pening sikit. Ya, yeah, keberhasilan. Jom kita sama-sama bongkar macam mana nak tulis sasaran yang bukan setakat cukup syarat tapi betul-betul tunjukkan impak dan apa yang kita dah capai. Okey, ini dia apa yang kita akan cover. Mula-mula kita fahamkan dulu apa itu keberhasilan. Lepas tu kita tengok formula power untuk tulis sasaran, kemudian kita bedah siasat beberapa contoh, tengok macam mana proses penilaian berjalan dan yang paling penting apa kesilapan yang kita kena elak. Dah sedia? Jom. Baiklah kita masuk bab pertama, apakah itu keberhasilan? Jom kita fahamkan dulu asas penilaian kita ni. Okey, dua perkataan penting kat sini ialah hasil kerja utama dan impak. Jadi, keberhasilan ni bukanlah senarai to-do list harian kita tahu, bukan pasal aktiviti semata-mata, tapi ia adalah tentang hasil akhir, outcome, sesuatu yang kita boleh nampak, boleh ukur dan ada kesan yang baik, tak kisahlah pada murid ke, sekolah ke atau organisasi. Ingat, ia pasal pencapaian, bukan pasal sibuk. Ha, sekarang tengok ni. Mungkin nampak macam eh 10% je sikitnya. Tapi tunggu dulu. Walaupun 10%, keberhasilan ni sebenarnya special. Kenapa? sebab inilah satu-satunya tempat dalam PBPP di mana anda boleh tetapkan sasaran pribadi yang spesifik untuk diri anda. Inilah pentas untuk anda tunjuk pencapaian unik anda untuk tahun tu. Jadi jangan pandang rendah pada 10% ni, ia sangat-sangat berharga. Okey, cukup pasal teori. Jom kita masuk bahagian kedua yang lebih praktikal. Formula sasaran berimpak. Ha, kat sini kita akan belajar cara nak tulis maklumat yang jelas dan boleh diukur. Formula dia senang je, ada tiga step. Pertama, mulakan dengan kata kerja yang fokus pada hasil. Contohnya macam memastikan, meningkatkan atau mengurangkan. Kedua, letak ukuran yang spesifik. Mesti ada nombor, peratusan atau apa-apa yang boleh dikira. Dan ketiga, nyatakan tujuan. Apa sebenarnya yang kita nak capai? Senang kan? Jom kita tengok contoh ni macam mana formula tadi berfungsi. Kata kerja, memastikan, okey, jelas. Ukuran, 10 orang murid. Sangat spesifik kan? Bukan beberapa orang murid. Tujuannya pula, mewakili sekolah dalam aktiviti co-curriculum ke peringkat daerah. Nampak tak? Sasaran ni tak ada kabur-kabur. Jelas, padat dan senang nak nilai hujung tahun nanti. Tercapai ke tak? Yang ni, tolong bagi perhatian lebih sikit ya, sebab ini kesilapan paling biasa orang buat. Tengok beza antara yang baik dengan yang salah. Yang baik itu, dia fokus pada outcome. Memastikan 20 daripada 23 murid lulus. Kita boleh ukur benda ni. Tapi yang salah tu, mengajar mata pelajaran moral. Ini cuma proses, rutin kerja harian kita. Memanglah kita mengajar, itu tugas kita. Tapi keberhasilan tu bukan pada mengajar tu, tapi pada hasil ajaran kita. Berapa ramai murid yang faham, berapa yang lulus. Ingat, fokus pada hasil, bukan proses. Nampak mudah je kan formula tu, tapi ia sangat fleksibel. Sekarang, dalam bahagian ketiga, jom kita tengok beberapa contoh untuk pelbagai peranan. Tak kisahlah anda guru biasa, pentadbir ataupun pegawai. Okey, untuk guru akademik biasa. Tengok contoh ni. Untuk kurikulum, sasarannya sangat spesifik, memastikan 7 daripada 23 murid dapat grade B, boleh diukur. Untuk kokurikulum pula, sasarannya mencapai tempat ketiga, pun boleh diukur. Nampak? Kedua-duanya adalah hasil akhir, bukan sekadar melatih pasukan bola tampar. Sekarang kita tengok untuk pengetua atau guru besar. Ah, uh, skop dia dah jadi lebih luas kan? sasarannya lebih kepada pengurusan sekolah secara keseluruhan. Contohnya, mengurangkan 15% kaki tangan yang hadir lewat atau peningkatan 10% GPMP. Impak dia dah bukan pada satu kelas, tapi pada seluruh sekolah. Dan kalau kita naik lagi ke peringkat pegawai pendidikan daerah, skopnya lagi besar. Sasaran mereka ni dah bersifat sistemik. Contohnya macam, mengurangkan kes audit bertegur sebanyak 20% atau memastikan pelaksanaan PAK21 mencapai 75%. Fokusnya dah bukan satu sekolah tapi penambahbaikan untuk seluruh daerah. Okey, sekarang kita dah tahu macam mana nak tulis sasaran yang padu. Soalan seterusnya, apa jadi lepas tu? Jom kita masuk bab 4 dan tengok perjalanan penilaian ni sepanjang tahun. Proses ni bukan macam peperiksaan yang berlaku sekali je. Ia satu perjalanan sepanjang tahun. Mula-mula, awal tahun, anda akan duduk berbincang dengan pegawai penilai untuk tetapkan sasaran. Penting untuk ada persetujuan bersama kat sini. ya. Eh? Lepas tu, pertengahan tahun, ada penilaian pertama. Ha, masa inilah lah peluang terbaik untuk kita semak balik sasaran tu. Mungkin ada yang perlu diubah sikit atau nak tambah baru. Dan akhirnya, di hujung tahun, barulah penilaian akhir dibuat. Dan macam mana pula dengan pemarkahan? Senang je, pencapaian anda dalam peratus akan ditukarkan kepada skor. Contohnya, kalau purata pencapaian anda antara 81 hingga 100 peratus, tahniah, anda akan dapat skor 5 iaitu cemerlang. Jadual ni bagi kita gambaran yang jelas, kita berada di tahap mana. Baiklah. Kita dah sampai ke bahagian terakhir dan ini sangat penting. Jom kita tengok beberapa kesilapan lazim yang orang selalu buat. Kita kena tahu supaya usaha kita sepanjang tahun tak sia-sia. Pertama, elakkan sasaran yang tak boleh diukur. Contohnya, memastikan kehadiran murid. Sepatutnya letaklah target, contohnya mencapai 95% kehadiran. Kedua, jangan letak kerja rutin. Kita dah bincang tadi kan, mengajar tu proses, bukan hasil. Ketiga, pastikan ia hasil kerja utama. Menghias rumah sukan tu mungkin penting, tapi ia bukan tugas utama kita. Dan akhir sekali, pastikan ia ada impak. Memeriksa buku latihan tu, ia rutin tapi impak besarnya apa? Jadi, kalau ada satu je benda yang anda perlu ingat dari semua ni, ingatlah yang ini. Kuncinya adalah fokus pada impak, bukan sekadar proses. Keberhasilan ni bukan nak ukur betapa sibuknya kita, tapi nak ukur perubahan dan pencapaian yang kita bawa. Sekarang, bola di kaki anda. Dengan semua panduan yang kita dah bincangkan ni, cuba tanya diri sendiri. Apakah impak yang saya nak sasarkan untuk tahun ini? Perubahan apa yang saya nak bawa? Selamat berancang dan semoga berjaya!